way. Yeah. Welcome to Beringin Cabbage. Anak siapa ni? Tak boleh belum lagi. Let's go. Kita rakam sahaja. Baik ke? Tak apa. Ni masak apa ni? Ni Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban. Amin. Oh, ini kan. Jenis tukang bakar itu. Tuan ni chip bakar ni. Ai chip. Steamboat. Maklum datang cik nasi tu. Siapa menang? Siapa kid ni? Ini menang. Ah, Cik Mimi. For the time ni Cik Mimi. Aku. Oh, kaya. Itu siapa lah? Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kami. Yeay. Alhamdulillah. Okay, bismillah. Right. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Oh, amin. Ha, berhasillah. Nak ke? Ah, okay. Bye.